Persiapan penurunan Sang Merah Putih. Langkah tegap maju! Jalan! Lapor penurunan Sang Merah Putih. Siap. Laksanakan. Laksanakan. Pundak kiri, senjata! Gerak! Hadap kanan! Gerak!
kanan. Langkah tegap. Maju. Jalan. Hadap kanan, hadap kiri. Buka horizon. Jalan. Henti. Gerak. Langkah tegap. Maju. Jalan. Henti. Gerak. Teruskan. Mara, sang merah putih. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Tiga langkah. Terbang. Jalan. Undangan dimohon berdiri. Bendera siap. Penghormatan kepada Sang Merah Putih dipimpin oleh Komandan Upacara. Kepada Sang Merah Putih, hormat senjata. Thank you.
Hadap kanan, hadap kiri. Lalu. Tiga langkah ke belakang. Jalan. Teruskan. Lurus. Balik kanan, langkah tegap. Maju. Jalan. Balik kanan, di. Gerak. Tutup barisan. Jalan. Kanan dikit, kanan dikit, kanan dikit. Tunggu, tunggu, tunggu. Henti. Gerak. Tutup. Formasi. Jalan. Jalan. Di depan. Rock. Kanan. Langkah tegap. Maju. Jalan. Itu kan. Kerak. Belok kanan. Langkah tegap. Maju. Jalan. Undangan disilakan duduk kembali. Hadap kanan. Hadap kiri. Gerak. Belok kanan. Jalan. Belok kiri. Penyerahan sang merah putih kepada Inspektur Upacara.
Penurunan Sang Merah Putih telah dilaksanakan. Laporan selesai. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Pundak kiri, senjata! Kerang! Hadap kiri! Kerang! Dua kali belok kanan, langkah tegap, maju, jalan. Belok kanan, jalan, jalan, di depan. Berhenti!